Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, untuk video kali ini, saya ingin kongsi bagaimana cara untuk membuat video menggunakan record meeting di dalam Google Meet. Okay, mudah sahaja. Pertamanya, anda perlu buka Google. Okay, buka Google Meet seperti biasa. Kemudian anda klik pada Join or Start a Meeting. Okay, klik yang ni. Okay, untuk nickname ni tidak perlulah, tinggalkan kosong sahaja. Anda terus klik pada Continue. Okay, tunggu sebentar sehingga dia ready. Okay, kemudian klik pada Join Now. Okay, ni pangkas saja tutup. Okay, kalau anda lihat kat sini, bilangan orang adalah seorang, iaitu anda sahaja. Okay, anda seorang sahaja. Okay, kemudian anda tekan pada Present. Kemudian klik pada Window. Okay, tapi sebelum tu, bahan yang anda ingin kongsikan tu, anda perlu buka terlebih dahulu. Okay, contohnya saya buka PowerPoint macam ni, dia tak keluar kan? Okay, kita kena klik dulu PowerPoint ni, dia ada open. Open macam ni. Dia dah open ni, baru dia keluar dekat application window. Okay, kemudian pilih ni video, kemudian share. Okay, katakan bahan yang anda ingin ajar atau posisikan dalam video anda. Okay, ini klik saja. Okay, kemudian macam mana nak record? Tadi kita belum record kan? Okay, ini baru persediaan. Kemudian bila kita nak record, kita pergi kepada Google Meet semula. Okay, anda turun bawah ni, hujung sebelah kanan bawah ni ada tiga button. Okay, tiga dot. Okay, klik tiga dot button tu, kemudian klik record meeting. Okay, ask for consent ni, okay, accept saja. Okay, recording will start soon. Okay, tunggu sebentar. Okay, tengok sini ada lambang record. Okay, maksud ia dah mula di record. Okay, jadi kita pergi pada bahan yang nak present tadi. Okay, kita buka lah. Kemudian kita start record. Okay, contohnya ni saya kongsikan. Okay, contoh saya ingin kongsikan cara membuat video menggunakan record meeting Google Meet. Okay, yang pertama kita ingat balik, anda perlu buka Google Meet, start a meeting, kemudian klik join now, present now, cari bahan yang anda nak present tu, klik pilih. Ada tiga tu, pilih a window. Kemudian klik pada PowerPoint atau Word yang anda ingin present. Dan klik share. Okay. Dah sedia semua bahan, semua anda dah bersedia. Anda boleh klik pada tiga dot di sebelah kanan bawah. Bahagian bawah. Ada tiga dot button tu. Klik pada tiga dot button dan klik tekan record meeting. Okay. Kemudian anda record lah. Okay, bila dah selesai, katakan anda dah selesai record, pergi pada Google Meet semula. Kemudian klik tiga dot button ni dan stop recording. Okay, stop recording this meeting. Okay, the recording will be saved in Suzy Salim, Suzy binti Salim Google Drive. Okay, jadi segala video yang anda telah record tu, dia akan automatic save. Okay, ke dalam Google Drive anda. Jadi anda kena pastikan email yang anda guna untuk Google Meet ni email yang mana, supaya bila kita cari video kita, kita buka drive email tersebut. Okay. Stop record. Okay, kemudian stop presenting. Tak ada apa-apa. Stop presenting.
habis dah. Kita dah record, so tunggu saja. Okey, ni boleh tutup dah. Okey, mana kita nak cari tadi kita punya bahan. Nak pada kita kena buka pada sekejap. Okay, buka pada drive kita. Pergi pada drive. Tapi biasanya video ni agak lambat sedikit untuk kita tengok dalam drive. Okay. Untuk dia save dalam drive tu biasanya makan masa sedikit lah. Jadi anda perlu tunggu sebentar. Okay. Bergantung pada berapa lama video anda buat. Okay. Kita tengok dekat drive ni, maaf ya, agak perlahan sikit sebab line agak slow. Line internet ni agak slow. Okay. Okay, sekejap ya. Ah, dia agak lambat. Okay, kita lihat dalam My Drive. Okay. Dalam My Drive ni, okay, kalau anda tengok, belum ada kan. Dia biasanya dia akan keluar kat sini lah. Okay, jadi kejap lagi saya akan tunjuk. Okey, setelah 5 minit, okey. Saya bawa perasan. Patutlah tak ada masuk. Okey, bila anda pergi pada button ni, ada gambar kita kan? Okey, ni button-button ni. Rupanya email yang drive ni adalah email lain. Jadi, macam mana kita nak tukar? Klik sahaja gambar tersebut. Dan kita pilih email yang kita guna Google Meet tadi. Okey, tadi saya guna yang ni. So, saya klik into. Dia akan keluar lah. Okay, ini Google Drive kita. Dah sama dengan yang Google Meet tadi. Okay, dekat sini kita klik pada My Drive. Kemudian cari folder Meet Recording. Okay. Klik pada folder Meet Recording. Okey, dalam ni ada. Yang ni yang video-video yang saya dah buat sebelum ni. Okey, kita cari yang tarikh kita buat semalam lah. Ni dah. Okay. Ini ya. 18 Jun. Okey. 02. 24. So kita buka video ni. Kita boleh tengok dulu secara ringkas macam mana sama ada okay ataupun tidak. Okay, tengok sini ada lambang record. Okay. So, ia dah mula direkod. Okay, jadi kita pergi pada bahan yang kita nak pinjam tadi. Okay, kita buka lah. Okay. Kemudian kita start record. Okay, contohnya ni saya kongsikan. Okay, contoh saya
mengkongsikan cara membuat video menggunakan record meeting Google Meet. Okey, yang pertama kita nak balik, anda perlu buka Google Meet, start a meeting, kemudian klik join now, present now, cari bahan yang anda nak present tu, klik pilih, ada tiga tu pilih a window, kemudian klik pada power. Okey, katakan anda dah tengok video ni dan ada video, sebahagian video yang anda ingin cut. Okey, jadi macam mana cara dia? Anda perlu download dulu video tersebut. Okey, right click, kemudian klik download dan save pada komputer lah. Okey, cara untuk trim tu mungkin trim video mungkin anda dah tahulah cara macam mana nak. Okey, save lah dekat mana-mana, biasa saya save dekat video lah. Sekarang saya nak tunjuk macam mana kita nak trim video. Okey. Kita klik pada video yang kita save tadi. Kita tak screen record. Okey. Okey. Tunggu sebentar. Okey. Anda klik ni. Dan klik trim. Okey, dekat sini anda boleh tariklah dekat mana bahagian. Kita tekan bahagian depan ni, saya nak cut. So saya tarik sampai sini. Okey, kemudian kita klik pada save the copy. Okey, tengok sini ada lambang record. Okey. Okey, tengok sini ada lambang record. Okey. Okay, jadi itulah sedikit cara untuk anda buat video menggunakan record meeting Google Meet. Jadi semoga berjaya dan selamat mencuba. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.